Habis hamba ke Bodri Tuan Patik bersama-sama dengan warga pegawai dan kaki tangan Suruhanjaya Tinggi, Negara Brunei Darussalam di London, United Kingdom, merafak sembah setinggi-tinggi ucapan tahniah. Selamat menyambut ulang tahun Hari Keputaan ke-75. Kehadapan majlis, ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wadollah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saduq Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Daulat ke bawah duli Tuan Fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pegawai-pegawai dari unit peruntut-peruntut di London, United Kingdom ingin mengucapkan selamat Hari Puja Usia ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-75 tahun. Daulat ke bawah duli Tuan Patik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami penuntut-penuntut Negara Brunei Darussalam di United Kingdom dan UK ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Keputaraan di bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-75 tahun. Daulat ke bawah duli Tuan Patik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Rashidah Ali. I am studying Master's in Clinical Psychology at Swansea University. I would like to wish His Majesty a happy 75th birthday. Daulat ke bawah duli Tuan Patik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Awangku Muhammad Ashraf Fatih Iman bin Teringan Asmali di bawah beasiswa Yayasan Sultan Scholar di University College London mengambil jurusan Electrical Engineering. Ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Keputeraan ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-75 tahun. Daulat ke bawah duli Tuan Patik. His Majesty, ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. My name is Vanessa Ang and I study law at the University of Bristol and I would like to wish His Majesty a happy 75th birthday. Daulat ke bawah duli Tuan Patik.